Ya. Ora kusulak nak dikerap karo. Iki yo motong-motongan iki. Oma. Lu kalau mau kasar ibu sama Nonda. Mobil ula-ula di iba. Kita perlu. Thank you.
Sige doon naman ang tono, nakaparabat ang garot, sige, akta na ipangarat to. Uy, ito yung anak ni ba may iba nun? Bah! Samangat! Ulang yun na da, kapag sige mo ko! Dita aduk ti satu akka pangarat to. Daru buluk pola pisan. Pangarat to. Oh lo. Kasihat. Mura apa cariang nilahi. Suruh halik to. Amin. Selamat di perjalanan. Amin. Perjalanan di akka karejo-karejo. Kumpulan yang dapat akka rasu. Amin. Boleh rasa aku nak simpihan. Anak ni betong na daw-daw do ba ya? Sikulai bagi. Buka lah tu YouTube na dong. Bala nomor dahan ng pibay ma. Kayu lalat. Uy nang. Ala, ini sedang memasak sayur campur-campur. Aduk torung namu se. Campur makanya campur-campur. Masak sayur pocal. Enak makannya, rebus. Bikin apa? Oh, cabai rawit. Oke, maju ada ini, Tuan. Oh, terima kasih, dah. Ano ba? May tama. Ano ang nakukulit sa'yo? Kasi video na bang? Pa'y ma? Ano pura-pura unang ligit sa sonda? Sabay ito YouTube ka? Wah dek, hey, ane paham ni. Kita simpan di YouTube video ni. Oh lom, alih tu pun ada alih dah. Nak kuang, ane paham ni. Wah, tabu ni kuang. Oras apa ini? Oras. Ini nol. Pagin bar. Halo. Halo, gua. Ini tujuannya. Membuat video YouTube warna. Mana? Video YouTube. Jadi mau duduk apa masuk tu YouTube? Sudah nak kata nol di semangat lagi.
Harga 4.000 dah usah cipagin bar. 4.000 bro? Mana ini siya? Apun si Daud. Apun siya? Si Daud. Apun si Daud? Alah. Guru Daud? Alah. Oh, kerja itu ini? Alah. Aku lupa 1.000 lah. Oh, jadi mah. Maramang boru dua merlai dong. Oh, maramang boru beja, merlai beja. Jadi mah. Kau ni maramang boru. Boros boru nani pasogi maramang boru. Kau nak nami ni pengarat tuan ini. Oh, lo. Tadi dah mai sih. Tadi dah. Aku tu nak nami mana ini pengarat tuan dah mak. Lo. Di akan ni pengarasan orang kurasa sehat. Thank you.